Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa secara rasminya telah mengubah perlawanan pembukaan Piala Dunia yang bakal berlangsung di Qatar sehari lebih awal, iaitu pada 20 November ini. Penganjur Temasya Bola Sepak terkemuka ini telah membelanjakan lebih $200 bilion untuk persiapan acara gemilang itu. Kesemua 8 stadium yang menjadi gelanggang pertaruhan sudah bersedia untuk digunakan. Jarak antara kompleks stadium itu berada dalam lingkungan 55 km dari pusat bandar Doha dan dihubungi dengan kemudahan sistem pengangkutan awam. Menariknya, setiap stadium menggunakan kuasa panel solar yang dilengkapi dengan sistem penghawa dingin di kawasan terbuka dan tertutup. Paling istimewa, Stadium Al Bayt di Al-Khor, stadium utama dengan kemudahan bumbung yang boleh dibuka dan ditutup. Selain itu, stadium mampu memuatkan kapasiti seramai 60,000 penonton ketika Piala Dunia berlangsung nanti. Kumpulan K-pop NCT 127 terpaksa menamatkan konsert pertama mereka di Indonesia lebih awal apabila berlakunya rempuhan yang menyebabkan 30 peminat pingsan. Menurut jurucakap polis Endra Zulpan, konsert itu terpaksa dihentikan apabila peminat mula bergerak ke hadapan untuk menghampiri pentas. Suasana kecoh ini berpunca apabila ahli kumpulan ini mula mengedarkan cindera hati kepada peminatnya sehingga menyebabkan pagar penghadang runtuh. Namun konsert NCT 127 dibenarkan pada hari keduanya apabila larangan pengedaran cindera hati kepada peminat dilarang dan langkah keselamatan yang lebih ketat turut diambil. Fenomena gerhana bulan penuh berlaku apabila cakera bulan melalui paksi bayang umbra bumi berada di tengah-tengah antara bumi dan matahari. Pada 8 November, gerhana bulan terlihat penuh dari pantai timur Australia dan fenomena ini dapat dilihat apabila cahaya bulan memantul di lautan Pasifik. Namun momen menakjubkan itu hanya dapat disaksikan selama 20 minit sahaja. Keajaiban semula jadi yang dikenali sebagai Super Red Moon ini berjaya menarik perhatian orang ramai seantero dunia kerana keunikan warna purnama yang jarang dilihat. Kenya mengalami kemarau paling buruk dalam sejarah 40 tahun negara Afrika ini. Kemarau ini telah menyebabkan lebih 205 ekor gajah mati. Kemarau yang berpanjangan di Kenya ini telah mengakibatkan sungai kering, padang rumput mengecut dan haiwan mati di rezap haiwan liar ini. Sementara itu di Kenya Utara, musim monsun negara turut terjejas akibat perubahan cuaca ketara ini. Justeru habitat haiwan liar Samburu ini mengalami kemarau panjang dan gelombang habanya melampau sehingga menjejaskan haiwan mamal gergasi seperti gajah. Kesan daripada kemarau ini juga memberi impak negatif kepada industri pelancongan Kenya sekaligus menjejaskan berjuta-juta pelancong ke savana Kenya.